Dan Nabi SAW, bila Nabi keluar, Nabi lalu jalan yang berbeza. Ketika baginda pergi dan ketika baginda pulang. Ya? Dan ini adalah hadis yang sahih. Antaranya sahih Bukhari daripada Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. Di mana katanya, kana Nabi idha kharaja yaumal aidi khalafat tariq. Nabi SAW bila dia keluar pada hari raya untuk sembahyang, Nabi akan khalafat tariq. Lalu jalan yang berbezalah. Khilaf ni makna bezalah. Khilaf-khilaf kan beza. Mana boleh sama kan? Maksudnya Nabi pergi jalan lain, Nabi balik jalan lain. Ya? Ini sepakat para ulama kerana hadisnya saya. Memang sunnah. Ya? Ha, cuma ulama berbeza-beza ataupun memberi banyak teori lah kenapa baginda melakukan sedemikian. Hadis tak sebut. Tapi ulama bagi pendapat lah, bagi teori lah. Ya? Ha, dan saya lihat ada banyak lah teori yang dikaitkan dalam hal itu. Ada katanya kerana bila Nabi pergi masjid tu ataupun bila kita pergi masjid itu ibadah, kurbah. Maka Nabi lalu jalan yang panjang lah. Cari hok jauh. Bila balik dia bukan kurbah, bukan ibadah. Maka Nabi guna jalan yang pendek. Kita nak pergi semayang kan? Betul tak? Kan ada hadis bila kita pergi semayang, tiap langkah tu kita diberi satu pahala, diampun satu dosa. Betul tak? Ada Riyadhus Salihin tu kan? Ada hadis-hadis yang seumpama itu tak? Ada Abu Hurairah, Sahih Bukhari Muslim. Diangkat satu darjat. Betul tak? Jadi kalau lagi jauh, lagi banyaklah benda tu. Memang. Tapi kalau balik, ada sebut tak balik? Bila balik ke rumah daripada masjid atau surau, selangkah, tak ada. Yang kiyah pula. Bila pergi, dapat pahala begini, kelebihan begini, balik pun gitu jugalah. Tak tahulah kok ada ulama kiyahkan begitu. Pergi confirm lah. Memang ada hadisnya. Jadi Nabi pergi tu dia kata kurbah. Every single step dapat benda tu. Dapat pahala, ampun dosa, angkat darjat. Memang confirm lah. Tapi balik, tak ada. Jadi Nabi balik jalan yang cepat. Ada pula kata Nabi, apa lagi ya? Pergi jalan yang berbeza-beza kerana al-fa'al, at-tafa'ul. Kerana Nabi nak, macam nak terjemah tafa'ul? Tuan-tuan belajar kuliah akidah sini kan? Ada kuliah akidah kan? Ada akidah saya? Ada kan? Ada bab tafa'ul dengan tatayur. Ada tak? Kau tak pernah dengar? Itu number one lah dalam bab tauhid. Ya. Qasada bihi Rasulullah al-fa'la fi taghyiril hal ala nafsihi raja'an an yughayyira Allah hala ummatihi ila al-ajr was-sawab. Dia macam kes bila Nabi semayang istisqa tu, Nabi terbalikkan dia punya ridak kan. Itu tafa'ul. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terbalikkan juga daripada kemarau kepada hujan. Itu tafa'ul. Saya nak terjemah pun tak boleh. Tapi dia ada bab dalam akidah ni. Pasal dia benda besar. Kita dibenarkan dan dalam setengah keadaan digalakkan tafa'ul. Tafa'ul ni makna kita pasal apa awak nama Syafiq? Tu tanya ayah. Saya tanya ayah nama Syafiq. Oh, saya letak anak saya nama Syafiq ni sebab saya tengok nama Syafiq ni maksud orang yang ada sifat kasih sayang. Syafaq ni makna kasih sayang. Jadi saya letaklah nama Syafiq. Mudah-mudahan dia menjadi orang yang berkasih sayang. Tapi malam ni tak kasih sayang. Pasal tak ada kopi. itu tafa'ul. Boleh faham tak maksud saya? Ya? Nabi bila nak hantar rombongan, delegasi ke mana-mana kan, Nabi hantar orang yang nama dia baik. Itu tafa'ul lah. Boleh faham tak? Nak terjemah tak boleh tuan. Bukan semua benda boleh terjemah. Kita mengharapkan satu kebaikan daripada tindakan kita. Dia macam baik sangka ke macam tak tahulah kan. Nabi buat begitu lah. Kata Ali Yamani, Nabi buat begitu supaya satu bentuk tafa'ul. Allah Ta'ala tukar ataupun tambah kebaikan kepada orang Islam. Daripada satu keadaan kepada keadaan yang lebih baik. Faham tak maksud saya? Itu tafa'ul.
Lawan dia tasyaum atau tatayur. Tatayur ni sial, sial, sial. Sarang labah-labah ni kalau ada, jangan ya, kena buang ya. Nanti rezeki tak masuk. Malam-malam sampah jangan tinggal dalam rumah, buang. Ada kata begitu. Ada pula kata malam-malam jangan buang sampah, nanti rezeki tak masuk. Itu tatayur lah ya. Kalau tadi dia lebih kepada kita nakkan kebaikan daripada Allah ni, daripada benda-benda seumpama itulah, nama-nama yang baik, kata-kata yang baik. Tak? Hak ni pula sikit-sikit bad luck, sikit-sikit sial. Ya. Itu tatayur lah. Pasal orang Arab dia memang tatayur. Ya. Kata Imam Ibn Hajar, kanu ya'tamiduna 'ala at-tayr. Mereka ni suka bergantung kepada burung. Tatayur ni daripada tayr. Tayr dari mana? Burung. Kalau kita terjemah harfian, literal, maknanya keburungan. Keburungan. Tayr mana burung? Tatayur mana keburungan? Sikit-sikit burung, sikit-sikit burung. Dia nak meniaga, dia lepaskan burung. Kalau burung tu terbang ke kanan, dia, oh, ada orang ni, dia jalan. Ibn Hajar kata, idza tara yaminan istamarra, wa idza tara yasaran raja'. Kalau burung tu terbang belah kiri pula, dia balik ataupun dia tidak meneruskan perjalanannya. Kan? Macam tu kita dulu kan. Kalau naik motor kereta, kalau ular melintas balik, depan ada musibah. Itu satu bentuk tatayur macam burung Arab tu lah. Ya tak? Itu tatayur kan, kita sangka-sangka benda seumpama itu. Tak ada hal seumpama itu. Kalau kita ada seumpama itu, dia memang membawa kepada kesyirikan. Dan Nabi memang sebut dalam hadis Abi Daud tu, kalau tuan belajar bab tu kan. At-tiaratu syirkun, at-tiaratu syirkun, at-tiaratu syirkun. Nabi kata tiarah ni syirik, tiarah ni syirik, tiarah ni syirik. Sebab tu dia termasuk dalam usul syirki, asal-usul syirik. Dia satu bentuk kesyirikan. Kerana kita benda tu tak ada apa kesan pun. Betul tak? Macam dia mencampuri urusan qada dan qada Allah. Allah Taala nak menentukan sesuatu, dia tak perlukan benda-benda seumpama ini. Ya. Dan dia menafikan tawakal. Sebab itu Ibn Mas'ud dalam hadis ni dia kan, ujung tu dia kata apa? Wa ma minna illan walakin yuzhibunallahu bitawakkul. Dulu kami buat juga, tapi Allah Taala telah mengajarkan kami atau menghilangkan hal itu dengan tawakal. Jadi jangan percayalah benda-benda macam tu. Tawakal hanya tawakal kepada Allah. Ya tak? Tak ada burung nak nyebab demo jadi bad luck apa ke, tak ada. Dapat kereta jiru-jiru-jiru. Bad luck. Oh, kecoh lah sehari dua ni tak. Cakap orang je kereta tak. Apa nak kecoh? Kelantan benda biasa. Kampung saya pun. Ya. Memang dibuat. Memang buat. Ya. Bila kita beli kenderaan baru, memang kita akan panggil ustaz buat semai hajat 4-5 orang. Kemudian air semai hajat tu, kita buat basuh motor. Cuma kalau kita tengok fatwa semasa, banyak kata tak boleh lah. Fatwa Selangor tak boleh. Fatwa Selangor kata kalau kita renji-renji itu untuk mengelakkan musibah atau kecelakaan. Which is memang orang kita buat kerana benda tu. Betul tak? Untuk apa awak jerus tu? Untuk keselamatan, mengelakkan musibah, kemalangan dan seumpama. Dia kata tidak disyarakkan dan tidak harus. Haram lah. Tapi orang mana? Selangor kan? Selangor kata haram. Bukan Wahabi kata haram ni. Selangor kata haram. Jabatan Mufti. Ya. Lepas tu dia sebut pula kalau untuk ain, dia kata kadang ada sengah-sengah tu kan, dia kata kalau ain kita mandikan dan seumpama, dia kata tak boleh juga. Untuk mengelakkan ain, kita baca doa lah dan baca zikir. Pastu Selangor dia straight abang tu, dan saya memang 100% sokong. Kalau Dr. Zul dia kata khurafat terus. Ya, menjerus dalam memandikan hak kenderaan kerana barulah terutamanya, kerana nak mengadakan musibah atau seumpama, adalah perkara khurafat yang dilakukan turun-temurun. Dia sebut dalam fatwa dia kan. Saya puh belaka fatwa-fatwa tu. Kalau kita bagi fatwa sendiri, orang kata kita itu, kita ini pula lah, wasabi lah apa. Ni kita bagi fatwa yang ada, yang terbatam. Fatwa Pinis saya tengok antara yang lebih detail lah.
Dia kata kalau untuk keselamatan apa, mengelakkan ni apa semua tak boleh. Dia kata syirik tu pun. Kalau Selangor dia berlapik sikit, dia kata tidak harus, tidak disyarahkan. Tapi kalau Penang, haram dan syirik. Tapi kalau untuk Ain, dia kata untuk mengubatinya, maka dia kata harus. Kalau kita syakilah. Tapi susah juga kan. Betul tak? Mana kita tahu kereta-kereta Ain tak Ain. Dah kereta awak tahu ti naik je. Sebi malah je rosak kereta tu. Mana awak tahu dia kena Ain? Saya balik raya hari tu, kereta saya overheat. Repair lah sikit. Ha, ni petang ni overheat lagi ni. Sekejap lagi nak ambil kereta ni. Kereta yang sama. Oh, saya kena mandi kereta saya tu. Saya baca kan ada yang kata kalau kereta jenis bermasalah enjin dan seumpama sampai suruh masuk air wuduk ke air baca Quran ke dalam radiator. Allah. Memang betul lah fatwa Selangor tu kata. Dia menggambarkan atau memberi gambaran tidak baik kepada orang bukan Islam, kepada Islam. Dan menimbulkan fitnah. Memang betul lah. Aduh lah betul. Allah. Kereta awak saya habis lah. Nak mandi dia buat apa kalau dia rosak je tak. Takut-takut Ain. Tapi fatwa Penang dia agak longgar lah. Dia kata kalau untuk Ain disyaki, ha, bolehlah kita menjurusnya. Tapi kalau untuk mengelakkan, kita baca doa dan zikir lah. Ya. Oh. Dia nak dibandingkan Selangor, Selangor straight sikit lah. Ha, tapi wilayah agak ni lah. Wilayah dia kata kalau untuk Ain boleh. Tapi dia tak sebut pula. Dari sudut tolak bala, mengelakkan musibah, dia tak sebut pula. Tapi zahirnya macam dia kata harus lah. Mungkin dikiaskan dia tak Ain. Ha, dan setiap pak fatwa yang ada dalam market kita ni, nampak wilayah yang agak longgar sikit lah. Allah Ta'ala alam. Ya. Ha, cerita dia gitu lah. Tiaruh lah. Tiaruh tak boleh lah. Ha, dan dalam konteks renji-renji tu mungkin tak tiaruh kot. Kita bukan anggap kita tu sial. Kita cuma nak mengelakkan kesialan. Ha, mungkin tak ada hubung kait secara direct lah dengan tiaruh. Tapi tiaruh memang tidak boleh. Ya. Hmm.